Gesekan dan alunan biolanya mampu menggetarkan jiwa sesiapa yang mendengar. Sekitar Julai lalu, bakatnya mula menjadi bualan pelayar alam maya selepas mempamerkan kebolehan mengalunkan lagu-lagu hits masa kini. Assalamualaikum, nama saya Endang Haider. Saya berusia 31 tahun, berasal daripada negeri Perak dan sekarang menetap di Kuala Lumpur. Dan pekerjaan saya buat masa ini merupakan guru muzik sepenuh masa dan saya mengajar di rumah. Membesar dengan lagu-lagu maestro biola legenda Hamzah Dolmat membuatkan Endang atau nama sebenarnya Elzin Haider Zainuddin mula jatuh cinta dalam bidang muzik sehingga mendorong dia untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat ijazah sarjana muda di sebuah kolej muzik di Dublin. Endang dah mula belajar masuk kelas muzik daripada usia 10 tahun dan ayah mulakan dengan alat muzik violin. So violin lah first instrument saya. Kiranya ayahlah yang buka jalan untuk saya belajar muzik. Sebab masa usia sekitar 8-9 tahun tu, Endang macam suka sangat main berangan macam main violin tapi guna kayu-kayu kat hutan. So macam ayah macam okey, kalau you betul nak, dia akan hantar. Tapi sebab kita duduk kat Malinawa, tak ada cikgu violin dekat Aris tu. So ayah terpaksa hantar ke Ipoh lah untuk belajar violin dengan kebudayaan negeri Perak. Bila namai violin, of course dia bawa Endang to another place yang Endang tak boleh dapat in life. Sebab ada setengah orang ni, kita tak ada duit nak pergi certain tempat kan. So for me, bila namai violin, it brings me into another place. Such a beautiful place pada Endang. And itu salah satu cara Endang untuk lupakan macam masalah-masalah kan. Ada, of course, everybody stress kan. So Endang, cara Endang motivate balik diri Endang is dengan violin. Meskipun melanjutkan pelajaran dalam bidang muzik memerlukan kos yang tinggi, masalah keuangan bukan penghalang buat Endang kerana wanita kelahiran Perak ini mampu meraih pendapatan sendiri sejak berusia 15 tahun. Since dah terlalu banyak permintaan orang nak belajar violin, so my teacher ni benarkan saya ajar budak-budak beginner. So as early as 15 tahun, I dah start earn money by teaching. Siapa sangka wanita ini sebenarnya pernah terlibat dalam pembikinan music jingle dan runut bunyi filem antarabangsa termasuk Gladiator. Okay, dulu masa Gladiator ni is in 2000, tak silap ni tahun 2001 macam tu tak silap. So diorang masa tu Endang baru lagi macam baru lagi belajar violin ni. So kebetulan at the same moment Endang ayah belanja pergi ke Belgium. And then dekat Belgium ni kita tahu kan dekat sana diorang sound producer ke apa, diorang produce at certain studio out of US. So one of my kawan by auntie ni, dia kerja with the studio. So diorang nak cari line up for violinist. So kira macam kebetulan at the same time dia bagi Endang opportunity to feel macam mana nak work with the orchestra punya runut bunyi lah untuk penyediaan the sound OST kan, the orchestra punya soundtrack. So dia bagi, tapi tak ada, bukanlah kata as a soloist tak, just one of the second violin. So second violin tu for Gladiator lah. Mengakui jadualnya semakin padat selepas videonya tular di laman sosial, ibu kepada tiga cahaya mata kini bersyukur kerana bakatnya semakin dihargai. Dekat satu festival yang dia cakap tadi ni, which is happen somewhere in February or January, and then ada satu lagi, banyaklah festival, means that bukan kat sini je lah. So that's why cikgu Endang macam happy sangat sebab luar pun tahu, and then diorang pun jemput untuk for their own festival music.
Jangan tak tahu, selain diundang melakukan persembahan sehingga ke luar negara, Endang turut menawarkan perkhidmatan mengajar muzik di rumah. Before this, I'm jobless, tak buat apa-apa. Just ajar sikit-sikit student. I've got about 3 students before this. Tapi recently ni, dah makin banyak orang nak belajar. For 4 years ni, memang Endang just dari rumah lah, kerja dari rumah. Senang pun senang. I fix my own time. And then, income kira macam boleh adjust lah. Sebab lately ni memang dah ramai orang macam tanya, boleh tak nak belajar kan. Kira so far Endang by myself alone ajar kat rumah ada lebih kurang 20 student. Menurut Endang lagi, dia merancang membangunkan sebuah institut muzik miliknya untuk berkongsi ilmu kepada pencinta industri muzik di Malaysia.